أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله <coughs> Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. <coughs> Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita dengan limpah kurnia Allah Subhanahu wa taala dan kesihatan yang diberikan kepada kita semua dan juga kelapangan masa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dapat bersama-sama kita pada pagi ini di masjid UBD dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Yang dihormati Naik Chancellor UBD, timbalan-timbalan Naik -timbalan Chancellor, profesor-profesor, pegawai utama, profesor-profesor, para ustaz, doktor dan seterusnya para hadirin dan hadirat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi ini alhamdulillah saya sekali lagi dapat bersama-sama dengan hadirin dan juga hadirat di dalam sesi kembara Al-Quran dan bersama-sama insya Allah hari ini kita akan berbicara tajuk lelaki dalam Al-Quran sebagaimana yang telah disebutkan oleh pengerusi tadi insya Allah tajuk ini berkenaan dengan lelaki jadi tak tak ada kaitan macam dengan perempuan ya. Jadi saya mengadap pada lelaki lah banyak hari ini tapi uh, di sini dipanggil bini-bini eh. -bini. Kalau tempat saya dipanggil bini-bini ni -bini semua orang terkejut. Kenapa pula bini-bini? Tapi memang betul lelaki-lelaki bini-bini. Jadi lelaki dalam al-Quran ini Allah Subhanahu Wa Taala telah sebutkan uh, banyak kali dan beberapa prinsip yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang akan kita tengok sama-sama. Tapi pertamanya Allah Ta'ala telah menjadikan ah, manusia ini ter, terdiri daripada dua ah, jantina, lelaki dan perempuan. Rasanya tak ada tiga. Kalau tiga, empat, lima, itu, enam yang tambahan-tambahan baru tu di luar sana, ah, itu adalah mengada-ngada oleh ah, manusia sendiri. Walau bagaimanapun tandas kita tetap dua, tandas lelaki dan tandas perempuan ada tandas LGBT sejak ini, jadi kita Alhamdulillah, Allah Ta'ala jadikan lelaki dan perempuan ini ada hikmah ini. bayangkan kalaulah dunia ini hanya lelaki sahaja maka kita telah lama tidak ada kerana lelaki tidak boleh melahirkan manusia, tetapi perempuan sahaja pun tidak boleh melahirkan manusia juga jadi semuanya ada hikmah oleh kerana itu manusia ini yang ada lelaki dan perempuan maka mempunyai keistimewaannya Allah taala yang menjadikan kita <coughs> dialah yang menjadikan hukum meletakkan hukum untuk kita semua Oleh kerana itu Allah taala yang lebih mengetahui tentang jiwa kita sendiri apa yang ada dalam lelaki apa yang ada dalam perempuan tidak sama walaupun kita nak menyamakan menyamakan tetapi sebenarnya mereka tetap tidak sama kita menyamakan pada perkara yang sepatutnya boleh disamakan. Tapi tidak semua benda adalah sama. Tidak semua perkara adalah sama. Kita akan tengok dalam ayat Al-Quran yang kita bawa, yang saya bawakan, saya ambil dan saya petik daripada beberapa surah daripada Al-Quran untuk menceritakan beberapa sahaja perkara yang sempat kita bincangkan pada pagi ini. Terlalu banyak dalam Al-Quran yang menceritakan lelaki dan perempuan. Tetapi kita akan ambil berkenaan dengan lelaki secara khususnya. Yang pertama sekali, Allah Subhanahu Wa Taala tidak membezakan di antara lelaki dan perempuan. Syurga bukan untuk lelaki sahaja dan bukan untuk perempuan sahaja. Sesiapa sahaja yang berbuat baik, maka dia akan mendapat syurga. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah An-Nahl ayat 97. An-Nahl ayat 97. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man 'amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'min fala nuhyiyannahu hayatan thayyibah wa la najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Subhanallahu alazim. Ayat ini menyebutkan tentang lelaki dan perempuan, zakarin aw untha. Apa yang disebut di sini? Allah Ta'ala sebutkan man amila solihan. Siapa yang berbuat baik dia tak ada. Setengah-setengah tempat. Kalau lelaki kerja dia dapat gaji lebih. Saya pernah kerja dulu. Dulu satu kilang di Malaysia. Gaji diberi untuk jawatan yang sama semasa tu, semasa tu. Ini dah lama ni. ialah 220 RM. Sebulan, bukan sehari ya. Ini nak beli hawak dapat dua je. Saya rasa. Gaji sebulan. 220 RM untuk sebulan. Bagi seorang lelaki, bagi bagi seorang wanita, seorang perempuan, pada masa itu hanya diberi 180 RM sahaja. 180 RM. Sekarang saya tak tahu tak berapa dolar Brunei nak kata kalau nak tukar kan 180 ni. Tak sampai 100. Jadi itu adalah cara yang memang dibuat oleh syarikat tersebut. Bukan syarikat tersebut sahaja yang menggunakan bukan kilang tersebut saja tapi hampir semua dalam dasar kapitalis di atas dunia ini dia akan ambil mengikut apa yang orang oh, dia bukan beri apa yang orang perlu tapi dia akan beri apa yang orang setakat orang nak orang nak orang mahu orang nak tu samalah tapi maknanya ialah kalau awak nak kerja dan 180 awak masih nak kerja kami akan beri 180 kalau 160 awak nak kerja juga, kita akan beri 160. Dia bukan mengikut keperluan orang itu ataupun share orang tu ataupun welfare orang tu tapi diberi kepada ni. Jadi itu adalah gaji yang diberikan. Itu cerita saya cerita tu tahun 1994 semasa saya, saya, kerja dulu. Tapi saya rasa dah tinggilah sekarang ni sikit. Tapi masih lagi ada perbezaan. Dalam pahala Allah Subhanahu Taala tidak buat macam tu. Allah Ta'ala menjadikan lelaki. Allah Ta'ala tidak lelaki dan tidak perempuan. Angel, malaikat tidak lelaki dan tidak perempuan. Siapa lagi? Yang lelaki dan perempuan ini hanya ada beberapa jenis saja, iaitu manusia, jin dan juga mungkinlah binatang. Tapi binatang ada, tak ada binatang betina, binatang jantang. Ada binatang tu, dia sama je. Dia saja ada, lelaki dan perempuan. Jadi, kita ini dijadikan oleh Allah Ta'ala walaupun bentuk kita berbeza walaupun persoalan pertama orang yang lahirkan anak orang akan tanya anak lelaki anak perempuan macam ada beza je bagi kita sama sahaja orang yang bersembahyang orang lelaki pun dapat banyak tu orang perempuan pun dapat banyak tu kalau ikhlasnya sama perbuatannya sama jadi sebab tu Allah Ta'ala sebut sini man amilas solihan siapa yang bersedekah maka dia akan dapat pahala sama ada lelaki dan perempuan. Pahala dia sama sahaja. Bayar zakat, berpuasa, buat haji dan lain-lain lagi. Jadi oleh kerana itu orang lelaki jangan sombong. Takut-takut dia kata, aku lelaki. Aku lelaki sebab kau dilahirkan lelaki. Tapi mak kau tu perempuan. Kau jangan sombong. Nak pesan pada lelaki sikit ni. Minta maaf lah. Macam garang sikit pagi ni. Jadi Allah SWT telah memberi sebenarnya dalam ayat ini kehebatan kepada perempuan sebenarnya. Jadi paling kepada perempuan sikit. Sebab di zaman jahiliah dulu, di zaman zaman sebelum daripada Islam, perempuan ini diletakkan di bawah tapak kaki, kadang-kadang dibunuh hidup-hidup. Itu memang ada dalam Al-Quran sebut wa'dul Wa banat dibunuh hidup-hidup. Bukan bunuh selepas mati, bukan bunuh dulu kemudian kambus, tapi tanam tengah-tengah hidup. Sebagaimana yang diceritakan dalam satu kisah Umar bin Al-Khattab. Pernah melakukan perkara tersebut. Walaupun ada perbezaan riwayat tentang perkara tersebut. Tapi ertinya perkara ini memang berlaku. Dan mereka ini kadang-kadang diwarisi. Di zaman jahiliah. Seorang suami yang mati. Ayah yang mati. Ayah mati ada isteri. Isteri itu akan menjadi barang warisan. Bukannya diwarisi kepada anak-anaknya maknanya dia tidak bebas walaupun suaminya mati tapi dia diwarisi kepada anak ayah jadi maknanya mak tu menjadi hamba kepada kepada anak jadi macam-macam perkara yang dilakukan Allah SWT telah angkat perempuan jadi ayat ini sebenarnya walaupun menceritakan tentang persamaan tapi sebenarnya lah nak samakan perempuan jadi orang-orang di Amerika betapa susahnya nak menghapuskan hamba Mesti tunggu Abraham Lincoln datang. Lepas tu barulah buat undang-undang. Islam ni daripada dulu lagi telah ada di zaman Nabi SAW 1400 tahun ataupun 1200 tahun sebelum daripada Amerika. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min dan tapi syarat dia dia mesti beriman. Kalau dia tak beriman tak boleh pakai. Kemudian ayat yang kedua yang saya nak petik pada hari ini berkaitan dengan lelaki ini adalah Ayat daripada surah An-Nisa Ayat 34 Surah An-Nisa ni surah perempuan Dalam Quran tak ada surah lelaki Jangan cari Tak ada surah Al-Rijal Jadi kalau lelaki sombong ha, suruh so, cari dia kata Jadi perempuan boleh tanya dia Mana ada surah yang namanya lelaki dalam Quran Ada satu surah Al-Lahab Abu Lahab Tapi perempuan banyak Ada surah Maryam Ada apa lagi Ha, jadi boleh action sikit lah, perempuan. Ini sebab nak ambil hati perempuan. Allah subhanahu wa ta'ala dalam surah An-Nisa ni, surah perempuan Allah ta'ala sebut. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ar-rijalu qawwamuna ala al nisa. Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd. Ba wa bima anfaqu min amwalihim. Sadaqallahul Azim. Ayat ini masih panjang tapi saya petik sebahagian saja daripada ayat ini. Surah An-Nisa ayat 34. 34. Ayat ini dipanggil sebagai ayat awam. Ertinya macam-macam terjemahan. Ada yang kata pelindung, ada yang kata penjaga. Allah Ta'ala sebut Ar-Rijalu awamuna ala nisa. Qawamun. Apa makna qawam? Qawam ini terjemahan dia panjang tafsiran dia panjang, macam-macam. Jadi kita nak sebutkan, secara nak sebutkan ialah secara simple saja, sebagaimana disebutkan oleh ahli terjemah, ahli tafsir, dia kata lelaki ini adalah penjaga kepada perempuan. Salah satu daripada terjemahan, penjaga. Ertinya adalah dia kena protect perempuan. Ertinya Allah Ta'ala beri kepada lelaki ini kekuatan dia lebih. Fizikal kekuatan dia lebih. Apa lagi lelaki yang lebih? Jangan tanya perempuan, mesti nanti dia kata lelaki tak ada, tak ada kekuatan. Dia suka tampar orang je. Lelaki ni fizikal dia lebih nombor satu. Yang kedua, dalam hadis ada sebut. Minta maaf saya sebut. Nabi SAW kata lelaki ini, perempuan ini, minta maaf, perempuan ini kurang akal dan juga agamanya. Jangan sabar dulu, jangan tunggu. Tunggu sampai habis. Jangan scroll, tunggu dulu. Nabi SAW kata ni, jangan marah pada saya. Dia kata, perempuan itu kurang akalnya. Bererti lelaki itu lebih akalnya. Dan kemudian perempuan itu kurang agamanya. Artinya lelaki itu lebih agamanya. Jadi, di atas dasar inilah sebenarnya pemberian Allah SWT. Nombor satu, terjemahan akal. Kalau dia digunakan perkataan Melayu, lelaki lebih akal, perempuan kurang akal, Perempuan ni gila ke? Mana ada perempuan gila? Perempuan akal ni apa? Kepandaian? Perempuan lebih pandai Tengok di UBD, saya tak tahulah Bilangan sebenar UBD, berapa persen Perempuan, tapi ada satu Di Malaysia, satu Universiti nama dia UPSI UPSI, UPSI di Tanjung Malim Orang kata Nama di tak Universiti Perempuan Sultan Idris Sebenarnya Universiti Perguruan Tapi sebab 75% daripada pelajarnya adalah perempuan Sehingga digelar sebagai universiti perempuan Jadi universiti atas dunia ni Saya rasa lah di Brunei ke di mana UNISA ke mana Tak ada universiti yang mana lebih ramai lelaki Dalam kelas saya Kadang-kadang tu seorang sahaja lelaki Perempuan ada 20 Mana pergi lelaki Kalau di Malaysia bolehlah saya cakap Lelaki pergi ke mana Tapi di sini saya takut nak sebut Sebab saya tak tahu statistik tapi mana pergi sebenarnya lelaki? Pergi nelayan, tak ada juga di laut. Pergi dalam hutan, mengejar apa ni binatang-binatang buas. Tak jumpa juga dalam hutan. Jadi lelaki mana pergi? Jadi dikatakan lelaki ini kuat. Kuat apa? Fizikal. Apa guna kuat fizikal dan kuat akal je? Jadi akal ni sebenarnya lah mengikut saya dan banyak daripada ulama-ulama dia kata terjemahan akal ni bukan maknanya akal. Bukan makna akal. Akal tu yang lawan kepada gila tu. Bukan. Kurang akal makna gila. Bukan. Tetapi ulama'-ulama' memberi makna yang lain. Akal tu, bila dikata akal, kerana apa? Kerana Nabi kata dalam hadis dia, kurang akal ni artinya, iaitu Nabi memberi contoh. Dalam menjari saksi. Kalaulah saksi diperlukan dua orang, tiba-tiba tak ada dua orang lelaki maka boleh diambil dua perempuan untuk menggantikan satu lelaki. <coughs> Jadi itulah yang dikatakan sebagai akal. Jadi akal ni bukan kecerdikan, minta maaf eh. Kan? Akal bukannya gila. Jadi perempuan relax. jangan sedih. Sebenarnya Nabi tak kata perempuan ni kurang akal. Tidak. Itu dalam bahasa Arab memang sebut macam tu. Tapi bukan maknanya kurang akal. Tapi kurang apa? Saya tak tahu. Cari terjemahan sendirilah. Saya rasa UBD ni, ada pusat bahasa ni, boleh cari. Perkataan yang sesuai untuk akal tu. Sazah selalu cari kan. Kurang apa? Yang keduanya, Nabi kata, kurang agama. Apa maksud kurang agama? Jahat ke? Tidak. Kalau kita kata kurang agama, lelaki ni hebat sangat ke agama dia? Nampak macam, taklah sangat eh. Ha, contohnya. Jadi, apa maksud kurang agama di sini? Nabi SAW kata, kerana sebahagian daripada waktunya datang bulan the hid maknanya dia tidak boleh semayang tak boleh baca Quran jadi artinya itulah kurang agama bukan maksud kurang agamanya akidahnya lemah tidak tidak eh tetapi Allah Subhanahu Wa Taala memang dah cantik dah jadikan lelaki dan perempuan perempuan ada keistimewaan lelaki ada keistimewaan tu jadi keistimewaan ini kalaulah boleh kita katakan kehebatan lelaki ni ada kita katakan dua per tiga daripada something dan perempuan tu ada dua per tiga daripada tapi dia kurang satu per tiga dan sini kan dia bila campur dua dia akan jadi satu per satu kena combine dua bahagi dua jadi dia akan jadi balik jadi satu jadi itulah keindahan sebab itulah lelaki yang tidak kahwin dia tidak sempurna agamanya kata hadis Nabi dan bila dia sembahyang dia akan kurang pahalanya banyak kurang pahala kalau tak kahwin ini. Jadi kalau perempuan pun sama jugalah. Ha, jadi kita insya Allah tak akan jadilah sebagaimana negara-negara barat dan juga mana-mana yang mana mereka pandang kahwin ini adalah satu masalah. Ada anak lagi masalah. Sekarang ni nak child free Ustazah. Ha, nak kena tak ada anak. Kahwin tapi tak ada anak. Setengah tu tak nak kahwin langsung. Akhirnya masyarakat negara tersebut akan jadi dinosaur. Tunggulah nanti. Korea akan jadi dinosaur, Jepun dah nak jadi dinosaur, banyak lagi negara nak jadi dinosaur. Alhamdulillah, negara yang paling tinggi ialah masih lagi negara-negara Islam lah. Tapi benda ni tak lama lah. Akan mula bertukar sedikit demi sedikit. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sini menyebutkan keistimewaan lelaki dalam ayat An-Nisa 34 sebagaimana yang saya baca tadi. Perkara ketiga ialah tanggungjawab memberi nafkah. Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah At-Talaq, At-Talaq ayat yang ke-7. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Biyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Wa man qudira alaihi rizqu falyunfiq mimma ataahu Allah. La yukallifullahu nafsan illa ma ataaha. Sayaj'alullahu ma'da usrin yusra. Sadaqallahul azim. Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah At-Talak ini ayat yang ketujuh tentang satu perkara iaitu masalah infak, masalah nafkah kita sebut bahasa Melayu. Tapi dia nafkah infak tu daripada perkataan yang sama. Kewajipan lelaki untuk memberi infak, memberi nafkah kepada lelaki dan kepada perempuan dan juga kepada anak-anak dan juga kepada ibu bapanya jika ibu bapanya tidak mampu. Jadi ertinya itu di antara apa yang Allah Taala sebutkan tentang qawam. Tidak ada guna qawam. Lelaki ni jangan sombong nak jadi mereka ni qawam, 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 penjaga, pemprotektor, pelindung tapi nafkah tak beri. Allah Taala sebut dalam ayat tadi yang saya dah baca dalam An-Nisa ayat 34 tadi tu. Sebab apa? Dia kata Allah Ta'ala ni jadikan lelaki ini ada kawam terhadap perempuan. Bima fadalallahu ba'dahum ala ba'd. Kerana nombor satu, kelebihan yang Allah Ta'ala beri. Antara satu sama lain. Allah Ta'ala tak katakan lelaki lebih daripada perempuan. Tapi setiap orang tu ada kelebihan dia. Kelebihan lelaki apa? Iaitu dia kawam. Kenapa dia dapat kawam? Kerana Allah Ta'ala sebut وَبِمَا أَنْفَقُوا مِنْ أَمْوَالِهِمْ Kerana mereka menafkahkan memberi makan, memberi pakaian, memberi shelter kepada perempuan. Perempuan tu tak kira lah anak dia dan sebagainya lah. Orang-orang yang lemah. Disebut ni secara tu adalah anak. Sebab ayat tadi, ayat tadi ada dalam surah An-Nisa. Ulama' kata, kenapa nama surah itu An-Nisa? Setiap surah ada nama. Surah Al-Baqarah, Surah Al-Fatihah, Surah An-Nisa, Al Surah Al-Imran, Surah Al-Ma'idah dan sebagainya. Kenapa namanya surah An-Nisa? Adakah surah An-Nisa ni cerita tentang perempuan dari awal sampai akhir? Tidak. Kalau baca surah An-Nisa ni macam-macam cerita. Cerita tentang perempuan ni salah satu sahaja. Sedikit sahaja dalam surah An-Nisa ni. Berapa persen? Tanya Ustazah. Saya pun tak sempat nak kira. Berapa persen ada dalam surah An-Nisa tu cerita tentang perempuan. Tetapi dia cerita katakan satu perkara lain. An-Nisa ni macam simbol. Simbol. Simbol apa? Simbol iaitu ada dalam masyarakat ni ada segolongan yang lemah. Segolongan yang lemah. Perempuan tu adalah simbol bukan simbol kelemahan minta maaf. Ha. Tapi ada mas dalam masyarakat ni yang lemah. Yang lemah ni siapa? Kanak-kanak lemah. Sebab tu dalam surah An-Nisa ini banyak juga cerita tentang al-yatama. Al-yatama anak yatim anak yatim ni tak kira lah dia lelaki, dia perempuan tapi dia adalah orang yang lemah bukan sebab ayah dia nama yatim tapi sebab umur dia dan juga dia tidak mempunyai ayah di zaman sejak zaman dahulu lagi orang yang tidak mempunyai ayah ni maknanya dia tinggal dengan perempuan dia tinggal dengan mak dia bila tinggal dengan mak dia ni mak dia ni biasanya bekerja tidak sama seperti lelaki bekerja walaupun keadaan sekarang telah berubah tapi tetap juga sebagai simbolnya dalam masyarakat ini mesti ada satu golongan golongan yang dipanggil kita dengan golongan lemah golongan lemah ni tak semestinya perempuan sahaja tak semestinya anak yatim sahaja mungkin juga orang tua sebab itulah nafkah diwajibkan oleh Allah Taala kepada orang-orang yang lemah daripada orang yang kuat tapi bukan sahaja nafkah tu nafkah nafkah zakat pun begitu juga asnaf zakat ada lapan semua mereka tu adalah dikira sebagai orang yang lemah tak kira lah lemah imannya, lemah apa lemah apanya. Ha, tapi maknanya orang yang lemah tu akan terpaksa mesti difikirkan oleh orang-orang yang mempunyai kekuatan. Jadi di antara lelaki dan perempuan dari segi fizikalnya kuat lelaki. Tapi ada benda-benda yang perempuan kuat. Yang lelaki tak boleh nak challenge. Apa dia? Kita tunggu pula tajuk akan datang ni, tajuk dia perempuan dalam Quran. Ha tu cerita lain pula tu. Hari ini kita pasal nafkah. Jadi nafkah ini oleh kerana nafkah tersebutlah maka Allah Taala beri satu pangkat, satu pingat kepada lelaki nama dia qawam. Ayat yang keempat. Allah Subhanahu Wa Taala sebut pula dalam surah An-Nisa ayat yang ketiga. Ayat ketiga. Fankihu balakum minan nisa. Masna wa sulasa fa in khiftum alla ta'dilu ayat ni cerita tentang kahwin tapi bukan saya nak cerita tentang hukum kahwin seronok kahwin apa dampak daripada kahwin dan sebagainya tapi Allah Taala yang suruh kita semua ni berkahwin fankihu fankihu maknanya kahwinlah jadi kalau lelaki kahwinlah dengan perempuan fankihu maknanya suruhan kahwin ini adalah suruhan daripada Allah. Kalau orang tak mahu kahwin, sebab dia kata, I'm okay. Tak perlu kahwin. I duit dah ada, kalau perempuan Setengah-setengah negara banyak dah, macam tu. Dia kata kan, dia kata saya kejaya bagus, umur dah 35 saya tak mau kahwin, buat apa kahwin? Menyusahkan. Nanti suami saya kontrol saya. Itu cara fikir yang diajar oleh bukan Islam. Yang diajak oleh Allah Taala sangkihu kamu semua hendaklah kahwin sebab ada benda-benda perkara-perkara yang Allah Taala tahu dalam jiwa manusia ini bahawa dengan kahwin saja akan dapat menyelesaikan masalah tu. Memang kahwin akan ada masalah sebab kita ni semua ada masalah. Jadi cuba jangan buat masalah dan kita selesaikan masalah tu mengikut apa yang disuruh oleh Allah Taala. Kita jangan ambil sebahagian-sebahagian saja ayat yang yang keempat ni, ayat An-Nisa, surah yang ketiga yang saya bacakan tadi ni juga tentang poligami. Sebab dia sebut sini, kahwinlah kamu dengan perempuan. Masna dua. Waru wasulasa tiga. Waru empat. Tapi kalau tak mampu, kalau takut tak adil, maka hendaklah satu. Ada setengah orang guna ayat ni, dia start dengan dua. Maknanya, kena poligami itu adalah by defaultnya mesti poligami. Perempuan jangan marah. By default poligami. Tu orang yang tafsir secara tak betul. Sebenarnya ayat ini ada sebab nuzul dia. Ada sebab nuzulnya. Ah ha, jadi nak faham ayat ni, adakah ayat ni sebenarnya suruh kahwin dua sebelum satu ataupun bagaimana? Ah ha, kita kena tahu sebab sebab nuzul dia. Ha, itu cerita kemudianlah tak sempat. Nak cerita di sini ialah Allah Taala sebut sini fa in khiftum alla saya nak sedut yang berkaitan dengan kita semua pada hari ini kalau perlunya kita melakukan keadilan kalau orang tu tak kira sama ada dengan isteri ataupun dengan sesiapa sahaja dengan anak-anaknya maka nafkah hendaklah diberi dengan adil jadi artinya kalaulah tidak melakukan keadilan daripada seorang lelaki terhadap perempuan atau terhadap orang-orang yang berada di bawahnya ataupun siapa saja bos dengan dengan pekerja bawahan dia pun adalah dilarang oleh agama seolah-olahnya ayat ni berkata apa kalau awak tak mampu nak buat nak awak nak buat company silakan bagus awak nak jadi bos besar bagus eh macam poligami tu eh nak jadi bos bila jadi bos besar anak buah ramai bawah tu Aa, kalau jadi bos UBD, ramai nak lah anak buah dia tu Tapi kalau jadi din Jadi sikit lah Sikit lah sikit, lah, sikit anak buah dia tu Anak buah bekerja di bawah tu Jadi Allah SWT sebut sini Kalau kamu nak kahwin, dua, tiga, empat Hendaklah kamu adil Kalau kamu tak dapat adil, jangan Jadi seolah-olahnya, jangan jadi ketua Kalau kamu tak dapat jadi adil Untuk lelaki dan perempuan Banyak lagi beberapa ayat lain Yang saya telah tulis, tapi tak sempat lah iaitu sikap-sikap yang sepatutnya ada sebagai seorang lelaki yang ditunjukkan oleh Allah Ta'ala dalam surah Yusuf dan juga cerita yang berkaitan dengan Nabi Musa. Aku lukau lihaza wa astagfirullah al-azim liwalakum. Setakat itu sahaja yang saya mampu kongsikan pada pagi ini. Apa yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang kurang daripada saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.